yang berusaha Alhamdulillah, tuan-tuan imam, tuan-tuan guru, para alim ulama Orang-orang besar kawasan ini Muslimi, muslimat, para ibu bapa yang saya kasihi sekalian Pertamanya, kita rapatkan setinggi syukur pada Allah dan di antara nikmat yang besar yang Allah kurniakan pada kita adalah nikmat boleh salat subuh berjemaah di masjid. Benda ni bukanlah semua orang boleh buat. Termasuk hamba yang fakir depan ni pun tak mampu nak tiap-tiap hari. Jadi bila kita boleh melangkah kaki kita ke masjid Sebenarnya ini tanda orang itu orang yang beriman Selama mana dia telah menjadi adab dan kebiasaan pergi ke masjid Jadi untuk itu Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Iza ra'aitumur rajula ya'tadu ilal masjidi Fashhadu lahu bil iman bila mana kamu tengok seorang tu sentiasa datang ke masjid Kamu jadilah saksi bahawa dia ni ada iman Ini satu kelebihan Keduanya dalam limpahan kurniaan rahmat Allah Orang macam ini juga disenaraikan sebagai senarai Orang yang mendapat lindungan arash Allah pada hari tidak ada lindungan kecuali lindungan arash Allah yang disebut dalam sebuah hadis yang panjang sabatun yuzilluhumullah yauma la zilla illa zilluh tujuh golongan yang mendapat lindungan arash Allah pada masa tidak ada lindungan kecuali hanyalah daripada lindungannya yakni Allah apa dia salah satunya rajulun qalbuhu muallaqum bil masajid lelaki yang mana hatinya sentiasa berpaut kepada masjid teringat kepada masjid bergantung kepada masjid alhamdulillah kita cuba untuk menjadikan diri kita ini sayang dan cinta kepada masjid pada pagi ini tuan-tuan sedikit tazkirah yang sengaja saya nak sebut sebagaimana yang selalu kita dok ingat dan kita dok doa setiap pagi mengikut dalam hadis yang masyhur yang diriwayatkan oleh Al-Bazzar dan lain lagi saya nak baca sebuah hadis yang dinyatakan oleh seorang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang juga isteri baginda sallallahu alaihi wasallam di mana beliau iaitu yang dikenali sebagai Ummu Salamah dia kata apa dia kata annan nabiy sallallahu alaihi wasallam yaku kana yaqul iza salla subha hina yusallim allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala hadis ini adalah hadis yang diriwayatkan oleh Ibnu Majah Begitu juga oleh Al-Bazzar. Adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam setiap kali sembahyang subuh di mana sebelum beri salam atau ketika nak beri salam dia tak lupa baca satu doa. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbalan. Hadis ini diriwayatkan oleh Ibnu Majah dan ulama menyatakan hadis ini mengajar kepada kita bahawa kita disuruh untuk berdoa kepada Allah supaya kita dapat tiga perkara. Yang pertama kita minta ilmu yang bermanfaat. Ilmu yang bermanfaat kata Al-Hasanul Basri ilmu yang mana bukan semata-mata pada ujung lidah tetapi juga membekas dalam hati. Apa makna ilmu Ilmu ini kata ulama dengan makna pelbagai makna. Salah satu daripada makna ilmu itu lawang kepada jahil. Jahil ini tak ada ilmu lah. Ilmu ni juga dengan makna tasawur syai mutabiku lil waqi. Satu gambaran yang benar-benar -benar mengikut realiti dan wakil sebenar. Tu makna ilmu. Tapi ilmu dalam falsafah dalam Islam bukan semata-mata sekadar hatam faham maklumat sebagaimana kata Imam Malik rahimahullah laisa al-ilmu bi riwayah innamal ilmu al-khasyyah ilmu itu bukan dengan banyak riwayat tapi ilmu sebenarnya membawa kepada rasa takut kepada Allah Innama yakhshallaha min ibadihi ulama Sesungguhnya yang benar-benar takut kepada Allah adalah para ulama Ilmu yang menyampaikan kita kepada rasa takut kepada Allah tu baru namanya ilmu Dan ilmu yang disebut sebagai ilmu yang bermanfaat ini Kita disuruh minta Dan kita juga disuruh jauh daripada ilmu tak beri manfaat kerana itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda antara lain kata Nabi sallallahu ilman wa ta'awwazu billah min ilmin la yanfa. Kamu hendaklah minta tolong dengan Allah supaya dikurniakan ilmu yang bermanfaat dan jauhkanlah dengan Allah daripada dengan Allah daripada ilmu yang tidak memberi manfaat. Ilmu yang memberi manfaat ini ilmu yang membawa kepada kita pemahaman akidah yang sebenar ilmu yang membawa sahnya ibadat kita ilmu yang membawa kita meraih pahala di sisi Tuhan ilmu yang menjarakkan kita daripada maksiat kepada Allah ilmu yang menyebabkan kita layak menghuni syurga Allah ilmu yang menyebabkan kita menjauhkan daripada neraka Allah ilmu yang membawa ketenangan dalam hati kita yang membawa mencari keretaan Allah. Ini antara ilmu-ilmu yang bermanfaat. Dan ilmu ini tuan-tuan, dia bukan boleh kita ukur dengan berat dia, jauh dia, panjang dia, lebar dia, tahu. Tapi ilmu ni bila orang duk depan kita, duk cakap kita tahu selalu dia ni ada ilmu ke tidak. Kerana itu Al-Imam Al-Khattabi rahimahullahu taala menyatakan al-ilmu abyanu min at-ta'rif. Ilmu itu lebih lebih jelas, lebih terang lagi daripada untuk didefinisikan. Maknanya bila kita tengok orang depan kita dok bercakap, kita tahu dia ni ada ilmu, dia ni tak ada ilmu. Dia ni auta ya, dia ni sembang je Kenapa kita tahu? Berdasarkan kemampuan ilmu yang kita miliki Kita boleh palu dengan ilmu dia tu Okey ke KU? Ai nampak berat sangat Jadi semuanya itu menggambarkan kepada kita bahawa Ilmu ni terlalu abstrak Tapi kita tahu Untuk mengetahui ilmu tersebut Bayangkan tokoh-tokoh yang terkemuka Seperti Imam Abu Hanifah Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Ahmad bin Hanbal. Macam mana dia mempunyai ilmu luar biasa. Kenapa kita boleh tengok semua masyarakat, semua ulama mengakui mereka. Kami nyatakan dalam buku seperti Pak Mazhab ini. Macam mana kisah kehidupan mereka. Imam Ghazali rahimahullah sebagai contoh. Walaupun kita nampak pada awalnya beliau berbicara tentang fiqh dan falsafah Tapi di ujung usia dia Beliau terlalu meminati ilmu kesufian tasawuf Dan sebelum beliau meninggal dunia Beliau telah mengkaryakan karya yang cukup bermakna kepada kita Tajuknya Minhaj Al-Abidin Ila Jannati Rabbil Alamin Keluasan ilmu Masaknya ilmu Khadamnya ilmu Fakihnya dia dalam ilmu Berkenaan dengan kesufian dan juga ilmu fiqah Jelas dijatakan dalam buku seperti ini Menunjukkan kewibawaan Imam Syafi'i Imam Ghazali Imam An-Nawawi yang datang kemudian pada tahun 631 Hijrah hanya hidup dalam 45 tahun, beliau meninggal dunia 676 Hijrah. Tapi kewibawaan Imam An-Nawawi rahimahullah jelas. Setiap sentuhannya menjadi rujukan pada ummah, bukan sekadar ummah tapi khalaya para ulama daripada timur barat utara selatan di Mekah di Masjidil Nabawi, Masjidil Haram, di Al-Azhar, di Pesantren, di Pondok Orang akan mengaji kitab hadis 40 Sekurang-kurangnya kitab walaupun kecil Tapi memberi makna yang cukup besar kepada umat Kita tengok orang karang hadis 40 ni ratusan Bahkan ribuan tokoh ulama' Tapi kitab dia lah yang paling suhu di antara kitab-kitab yang dikaryakan dengan menamakan hadis 40. Kenapa? Kerana barakah, kerana keikhlasan, kerana ketakwaan, kerana karyanya itu penuh dengan maksud dia takwa dan takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi pagi-pagi sebagaimana hadis Ummu Salamah yang kita sebut tadi, kita minta Allahumma inni as'aluka ilman nafi'ah yang kedua kita minta warizkan tayyiba rizki yang baik rizki ni kita ni orang Islam dia dia ajar kepada kita ni kalau kita tengok syariat Islam melalui hadiyun nabawi ataupun nas ilahi dia tak suruh kita dapatkan sesuatu apa benda pun dia tak suruh kita dapatkan sesuatu tetapi biasanya akan disertakan dengan kebaikan dengan sifat yang baik contoh macam saya sebut tadi kita tidak disuruh minta ilmu tapi kita disuruh minta ilmu yang bermanfaat kita tidak disuruh minta rezeki tetapi kita disuruh minta rezeki yang baik Tadi tu imeh masa semayah Macam mana dia baca doa kuno Apa yang kita minta bukan rezeki semata-mata Tetapi kita minta diberkati rezeki Wabarik lana fima Berkatlah bagi kami dengan apa yang kamu kurniakan pada kami Apa makna berkat? Berkat ni al-khairul kasir Kebaikan yang banyak Orang tu ada puluh riah Tapi sepuluh riah itu dia tanggung anak bini dia Ada orang sedekah, ada orang minta sedekah dia bagi Dia sejik mari ni tengok bagi juga seriah Kadar Allah kadar tu tapi orang kata berkat rezeki Tapi ada orang tu sekatu riah tak ada apa-apa Itu maknanya berkat dan dia rasa cukup, kecukupan itu maknanya rasa selesa, rasa reta, rasa tenang ada orang 2000 dalam poket pun tak tenang. Tapi ada orang tu puluh je, okey dah senyum je. Rasa tenang. Nak tahu tenang tak tenang tengok tuan-tuan sekian. Boleh tidur dalam majlis ni. Ah oh, lagi tenang. Uh, tak ada masalah. Orang lain tak ada tidur tuan-tuan. Kita boleh tidur. Ada. Ini, hari Jumaat ni pula. Khatik yang pakai baca ilmu apa kita boleh tidur. Nak kata suara dia tak sedap, sedap sangat, tak sedap lah mana tapi boleh mengulik kita tidur sungguh kita tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah jadi yang kedua yang kita minta rezeki yang baik kenapa nak sangat rezeki yang baik kenapa kita nak sangat rezeki yang baik kerana rezeki yang baik ini tuan-tuan banyak perkara natijah yang baik-baik berlaku nombor satu rezeki yang baik menyebabkan amalan Allah terima Umpamanya kita nak pergi Mekah ni. Adalah seorang hamba Allah tu baik kata, "Mak, mau nak pergi Mekah, Mak." Oh, nak pergi Mekah. Aku nak bagi mung lah. Berapa aku bagi puluh ribu apa dah, tapi duit hak loteri aku dapat. Oh, kita. Bila duit daripada sumber yang tak baik, bak kata pujangga Arab, iza hajjajta bimalin asluhu haram, fa hajjajta walakin hajjatil airu. Kalau kamu pergi Mekah daripada sumber yang haram, bukan kamu yang pergi Mekah, tapi unta kamu pergi Mekah. Mana Tuhan tak terima. Dalam riwayat yang sahih Rasulullah sallallahu alaihi menyatakan sebuah hadis. Siapa yang pergi ke Mekah daripada sumber yang halal, tak kala dia bertalbiah Labbaik Allahumma labbaik Labbaik la syarika ala Apa kata Dikatakan kepadanya Labbaika wa sa'daika Wal khair biyadaika Allah terima Tapi kalau dia datang dengan sumber yang haram Pergi ke Mekah Apa kata La labbaika wa la sa'daika Tidak ada talbiah bagi kamu tidak ada penerimaan dan kegembiraan untuk kamu Apa makna? Maknanya rizki yang baik kita akan diterima ibadat kita Kita akan diterima ibadat kita Kedua, yang lagi mencabar Rizki yang baik menyebabkan doa kita mustajab Kadang-kadang kita kata hamba ni doa lama doh, Tapi tak lepas-lepas tak lepas-lepas sebab mungkin masalah rezeki. Satu hari Nabi bercakap dengan sahabatnya bernama Sa' nama sahabat Nabi Sa' ni ramai. Sa' bin Ubadah, Sa' bin Mu'az, tu sob-sob belaka tu. Sa' bin Ubadah ketua kaum Ansar daripada kalangan Khazraj. Kak ka bin Abu Nisan bin Umay bin Mu'az ketua kalangan Ansar daripada kaum Aus. Tapi maksud Sa' di sini ialah Sa' bin Abi Waqqas. Salah seorang yang dijamin 10 orang masuk syurga. Yang Nabi sebut dalam satu majlis. Asyaratun fil jannah. أبو بكر في الجنة وأمر في الجنة وعثمان في الجنة وعلي في الجنة وعبد الرحمن في الجنة وطلحة بن عبيد الله في الجنة والزبي في الجنة وسام في الجنة وسعين في الجنة وأبو عبيدة الجراح في الجنة Ada 10 orang yang Nabi kata ni dalam satu majlis. Sebenarnya bukan 10 orang. Berpuluh-puluh orang yang Nabi jamin masuk syurga. Saya sebut mereka yang dijamin oleh Rasulullah SAW masuk syurga dalam buku Garis Masa Hayat Rasulullah SAW. Antaranya seperti Sayyidatina Khadijah radhiyallahu anha, Antaranya Sayyidatina Said, Aisyah, Aisyah pun masuk jugalah. Sayyidatina Fatimah tu Zahra Begitu juga antaranya seperti Bilal bin Rabah Al-Habasyi Antaranya seperti Miqdak Antaranya seperti Salman Al-Farisi Antaranya seperti kita kata agak, uh, Amru Ibn Jumoh Antaranya seperti Umair Ibn Al-Humam Antaranya seperti Harisah antar <coughs> Ramai, ramai, ramai Tapi dalam waktu lain-lain <coughs> Nabi sebut dalam majlis <coughs> Tapi majlis besar tu Nabi sebut 10 hari eh, masuk syurga Salah seorangnya namanya Sa' Sa' ini adalah keluarga Nabi sebelah mak dia Sa' bin Abi Waqqas Sa' bin Abi Waqqas ni Nabi sayang kat dia Dia ni orang gagah, berani, hebat Pejuang dan dilantik panglima tentera Islam Pada zaman Sina Bakar dan Sina Umar ibn Al-Khattab Dia dianggap seperti singa yang menyembunyikan kukunya dan Sayyidina Umar bila disebut nama Sa' untuk dipanglimakan dia setuju seratus peratus kerana dia ni orang yang hebat Nabi nasihat kepada Sa' bin Abi Waqqas Nabi kata Atib mat'amaka tu stajab da'watuk Hendaklah kamu elukan makanan eh, eh elukanlah makanan kamu Nascaya doa kamu dimustajabkan Maksudnya Apa yang masuk dalam mulut kamu Seratus peratus halal Kita tak nak apa yang haram Haram halal ni ada dua tuan-tuan Satu dia panggil zatih Yang kedua dia panggil aridih Zatih tu maknanya zat tu Hak ni ramai orang boleh ikut Orang tak masuk mulut dia ngaruk Orang tak masuk dalam mulut dia daging babi Ha tu biasa Ha tu memang orang akan faham tapi penharaman ini kemungkinan berlaku pengecualian apabila keadaan darurah. Fa man ittu ghair wala adin fala isma Bila mana kamu darurat siapa tak lihat apa dah? Bolehlah makan tapi janganlah kenyang. Makan sekadar nak no? menahan ni bila keadaan darurat yang melampau. Tetapi satu lagi Namanya dia haram berdasarkan kepada sumberan Berdasarkan cara dapatan Ayat Halah Tapi curi Tak boleh lah Haram Walaupun masa sudah curi tu Bismillah, Bismillahirrahmanirrahim Haa ok apa Ayam tu dah pergi patah kau. Tapi tak haram Sebab apa? Cara tu sumber Resuah Begitu juga dengan kita kata Ambil cara tak pernah Waliyah subillah yang ini ramai orang tergelincir. Ramai orang terabai. Sebab itu benda macam ini ni sensitif sana. Kerana itu kita sentiasa kena muhasabah diri kita. Rizki yang halal. Tuan-tuan bayangkan sebagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut dalam sebuah hadis yang panjang dalam hadis 40 ni. Datang seorang yang mana kusuk masai berdebu kakinya pakaiannya nampak kelusuhan seolah-olah zuhur musafi ini antara syarat-syarat doa mustajab angkat tangan lagilah doa mustajab angkat tangan nabi kata innallaha hayyun karim yastahi minal amli iza rafa yadahu an sifra Allah tu sifatnya maha malu, maha mulia. Dia malu kalau seorang hamba angkat dua tangan lalu nak beri pada dia kosong. Maknanya tak terima. Sepatutnya terima. Dalam angkat tangan dan dia pun sebut ya rab ya rab. Ini semua prasyarat doa mustajab itu dalam genggaman anda. Lah. Tapi Nabi kata apa? Fahmata'amuhu haram wa mashrabuhu haram wa malbasuhu haram wa ghudhiya bil haram fa anna yustajab sedangkan makanannya haram minuman yang haram pakaiannya haram diberi makan sejak kecil ataupun selalu diberi makan daripada makanan yang haram macam mana doa nak diterima jadi poin kedua di sini adalah untuk mendapat doa diterima oleh Allah maka Hendaklah jaga makanan-makanan yang baik Yang ketiga Yang ni kita tak berapa nak sedar tuan-tuan Tapi benda ni memang betul sungguh Apa dia? Pemakanan ini Dia panggil dalam bahasa moden kak Dia panggil farmakologi Bak-bak lah Dia mempengaruhi kehidupan kita Lalu dicontoh saya tak nak sebut. Yang ini dinyatakan oleh Syekh Abdullah Nasih Ulwan. Kalau tak silap dalam kitabnya Tarbiyatul Aulama. Dia kata ada satu bangsa tu suka makan khinzir. Maka perangai ke tu wujud pada dia. Bini aku, bini mu, bini mu, bini aku. Dia tidak ada girah dah, tak kisah dah. Banyak tak? Banyak kalau orang-orang bukan -orang Islam khusus di negara lain lah kita dengar yang kedua dia kata jenis orang-orang tertentu dia suka makan ikan maka perangah ke ikanan tu ada ikan ni jarang pelaga kecuali ikan pelaga je ikan sekilat je pelaga ikan lain tau Tuan-tuan rajin dengar dah sejak tuan-tuan umur 80 dah 70 tahun ni dia tengok dalam berita dunia orang Eskimo bergaduh sama sendiri tu perang besar di sana. Tak ada duduk dalam iglusnya. Dia tak bergaduh dengan makan ikan gitu je dia. Orang makan ikan ni tenang sikit. Dia tak macam. Perangai orang-orang Arab -orang ni suka makan unta. Jadi perangai keuntaan dia gaduh. Orang makan hutan, kita tengok orang Palestin. Oh, gagoh ni. Mati, beranak pula. Mati, nak pula. Hidup tak ada masalah. Lawang gitu. Kalau kita kalau tak tahan dah aku kena ni, lari. Kita lain tuan-tuan. Maksud saya ialah pemakanan tu. Itu sekadar makan tu saja. Tetapi makanan tu, kalau sumber yang haram, dia akan mempengaruhi pi perangai. Kadang-kadang kita tak tahu Aku ni macam mana Anak beri okay, makan Okey semua sekali Tapi sumber yang haram Tengok anak tu degi Anak tu kasar Anak tu payah nak ikut agama Anak maya pun payuh Campur dia pun sama-sama tak berapa nak semaya Allah Akbar Rasa Benda bagang sangat nampak Kata lah anak saya gini-gini You check Cuba daripada mana ada orang nisbah kepada Rabi'atul Adawiyah Nama Rabi'atul Adawiyah ni ramai orang yang salih, salihah Rabi'atul Adawiyah yang masyhur itu ada Rabi'atul Adawiyah Asyamiyah pun ada Ni Tok-Tok Wali Belaka tok, tok Wali Belaka orang yang salihah Orang yang taqwa kepada Allah SWT Dia pernah kata kepada Abah dia kami boleh sabar dengan tak makan tapi, tapi, kami tak boleh sabar dengan harta yang haram Yang akan masuk ke dalam mulut kami Kerana Rasulullah SAW bersabda Kullu lah min iza, iza nabata min haram Panna ru'au Setiap daging yang tumbuh daripada sumber yang haram Api neraka lebih aula Tengok Jadi kita nak rezeki itu rezeki yang baik Allah bila khitabkan ataupun tujukan kenyataan rezeki yang baik Allah bagi tahu kepada dua pertama kepada malik kepada rasul-rasul ya ayuhar rasul kulu min tayyibat Minat tayyibat kepada orang beriman begitu juga kulu min tayyibati ma razaqnakum apa makna dia suruh cari rezeki yang halal 100% bila rezeki yang halal ni tuan-tuan seolah-olah Allah bagi kepadanya satu jalan yang cukup baik yang menyebabkan dia ini mudah jinak dalam ibadah dan sentiasa muhasabah diri yang ini walaupun nampak kecil tapi perkara ini besar sebenarnya dan nak warak sebenar adalah warak daripada perkara yang haram yang ini adalah satu cabaran bagi kita Poin yang terakhir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebut wa amalan mutaqabbala. Amalan yang diterima. Amalan yang diterima ni tuan-tuan kadang-kadang kita tak tahu. Bukan kita semayang tiba-tiba datang wasak kat kita amalan kat diterima. Tak ada. Kita puasa tak ada sampai kepada kita surat depuh laju ke puh lambat amalan diterima kita haji tak sampai kepada kita orang bagi tahu ataupun melalui mimpi amalan kamu diterima tapi tuan-tuan amalan diterima ini boleh dirasakan berdasarkan setengah riwayat antaranya kita mulakan dengan haji nak tahu haji seorang tu diterima atau tak nombor satu haji tu dia akan kategorikan kepada kategori mabrur bila mabrur ni Allah sebut wal hajjul mabrur laisalahu jazaa' illa al jannah. Haji mabrur ni tak ada balasan kecuali syurga je. Itulah haji mabrur. Haji mabrur balasannya syurga. Jadi nak dapat haji mabrur ni kita pun nak tahu. Orang tanya kepada Rasulullah wa haji, macam mana haji tu dianggap mabrur? Nabi beri dua jawapan. Jawapan yang pertama Nabi kata kita boleh tengok lepas dia balik haji PA perangai dia ada dua Ibsya ussalam wa ita'am utta'am Dia selalu beri salam ke orang Assalamualaikum Assalamualaikum Ringan mulut beri salam Nombor dua dia ni suka jamu orang makan Wa ita'am utta'am Kalau balik orang kedekut Lebih lebih kedekut ada masalah Payuh Itu tanda haji tu haji mabuk dalam riwayat yang kedua disebut selain daripada itu watibul kalam cakapnya baik. Maka haji mabrur. Haji mabrur ni kita boleh kesan. Kita tengok kadang-kadang pada -kadang mak ada, kadang-kadang kita tengok orang tu nampak biasa aje. Dia duduk sini lama dah. Perangai macam tu bukan jahat, tapi bukan baik sangat, Selamba hadiah je.